Saya bagi contoh di kampung Tawas. Apabila Yang Amat Berhormat Menteri Besar turun padang, bantuan yang diumumkan akan diberi oleh kerajaan negeri sekadar RM300. Bayangkan, rumah bumbung pun sudah hilang, tapi kerajaan negeri sekadar melepaskan batuk di tangan, RM300. Bagaimana nak cukup? Oleh kerana itu, terpaksa Ahli Parlimen Ipoh Barat bersama dengan pasukan khidmat kami terpaksa kutip dana akhirnya kita berikan RM280,000 kepada setiap rumah sekurang-kurangnya RM1,300. Bayangkan, pembangkang bagi RM1,300, kerajaan bagi RM300. Perkara macam ini tak pernah berlaku pun di sejarah negara. Saya terpanggil untuk membetulkan dakwaan Yang Berhormat Aulong. Kononnya kerajaan negeri hanya menyalurkan bantuan RM300 kepada mangsa ribut di Kampung Tawas, Ipoh baru-baru ini sehingga memaksa pejabat Ahli Parlimen Ipoh Barat mencari dana sebanyak RM280,000 untuk disalurkan kepada para mangsa yang terlibat. Tetapi pada waktu yang sama, janganlah kita menidakkan sumbangan kerajaan negeri. Apabila Yang Berhormat Aulong menyebutkan dan membandingkan kononnya kerajaan negeri hanya menyumbang RM300 seperti melepaskan batuk di tangga, ia adalah satu tuduhan yang tidak benar. Kerana untuk makluman ahli dewan, sebaik sahaja ribut melanda kawasan berkenaan, saya sendiri termasuk pegawai daerah dan pasukannya telah pun turun padang untuk meninjau kesan bencana terhadap penduduk kawasan berkenaan dalam tempoh kurang daripada 24 jam selepas berlakunya bencana. Kerajaan negeri telah menyalurkan bantuan wang ehsan RM300 kepada 352 ketua isi rumah yang terkesan dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM105,600. Wang itu bukanlah untuk membeli zinc, wang itu bukanlah untuk membaik pulih rumah yang kena ribut. Wang itu wang ehsan, kemungkinan pakaiannya basah, kemungkinan barang-barang makanannya habis. Jadi wang itu wang ehsan untuk dia dengan sesegera mungkin menjalani kehidupan selepas dilanda ribut. Tetapi selain daripada bantuan wang ehsan itu, kerajaan negeri juga telah menyalurkan bantuan pembaikan kecemasan kejadian bencana yang berjumlah RM450,000 untuk membaiki 129 buah premis yang rosak akibat dipukul ribut di kawasan Mukim Cemoh, di Tawas, Cepo dan juga Seri Kelebak. Ini tidak termasuk bantuan pembaikan rumah melalui peruntukan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan yang berjumlah RM405,000. Begitu juga bantuan melalui Jabatan Kemajuan Islam JAKIM yang berjumlah RM48,600 dan diikuti dengan bantuan kotak makanan daripada pihak Agensi Pengurusan Bencana NADMA dan juga daripada Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam YAPI. Berdasarkan data oleh pejabat daerah, bantuan yang disalurkan oleh kerajaan keseluruhannya adalah berjumlah RM1.05 juta. Sebab itu saya pun terkejut bila dikatakan Ahli Parlimen Ipoh Barat berbelanja RM280,000 dari pihak rumah mana pula. Sebab semua rumah yang dilanda ribut itu telah pun dibaiki, dibaik pulih dengan menggunakan wang kerajaan negeri RM450,000 dengan wang Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan RM405,000. Jadi RM280,000 duit Ahli Parlimen tu dari pihak rumah mana? Sebab wang kerajaan nak digunakan mesti ada spek dia, mesti ada dokumen-dokumen dia, barulah kita lulus untuk pembayarannya. Saya nak ingatkan sekali lagi, pada waktu kita nak cerita kepada orang kita memberi sumbangan, jangan menafikan sumbangan orang lain. Itu tak baik. Apatah lagi rakyat mendengar di luar sana. Hari ini Yang Berhormat Tuan Ketua, saya betulkan bahawa kerajaan sebenarnya telah menyumbang RM1.05 juta untuk membaik pulih, membantu mangsa-mangsa ribut di Kampung Tawas, di Kelebang dan juga di Kampung Tasik.